Cili? Cili? Makcik tunggu siapa ni? Makcik buat apa kat sini ni? Dah pukul 5 pagi ni, makcik tunggu siapa? Makcik sebenarnya nak pergi rumah anak makcik. Tapi makcik tak bagi tahu dia nak datang. Lepas tu? Saja nak bagi kejutan dekat dia. Makcik nak telefon dia, telefon pula habis bateri. Alah, ya ke? Kalau macam tu guna telefon saya je lah makcik. Sekejap eh. Aduh, siapa pula telefon pagi-pagi orang nak tidur ni? Aduh, nombor mana pula ni? Hello. Hello. Assalamualaikum. Long. Hai, salam. Umi. Apa Umi? Datang ambil Umi kat sini Long, dekat stesen bas Long. Umi nak pergi rumah Long ni. Stesen bas mana pula ni Umi? Aduh, Umi duduk je lah dulu situ. Orang nak lelap pun. Umi, esok orang kerja pagi ikut meeting lagi. Alah, Umi takut kat sini Long. Ni sunyi ni tak ada orang. Kalau tahu takut, ambil lah bas pagi. Takdelah sampai waktu macam ni Umi. Ayolah Long, nanti Umi tunggu Long. Ambil tau. Lama-lama Long. Ayolah. Long datang. Ya, bagi Long 5 minit je, 5 minit. Long lap lagi sekejap. Lepas tu Long terus pergi dekat Umi. Ayolah Long. Datang tak bagi tahu, dia tak tahu kan anak dia kerja. Hui. Antuklah. Macam mana makcik? Nanti dia datang ambil. Macam ni tak apa makcik. Biar saya tolong hantar kat makcik. Tak apalah, nanti anak makcik ambil makcik kat betul sini. Betul ni. Betul. Tak takut? Insya-Allah, insya-Allah. Tak ada apa-apa nanti. Okey. Tak apalah kalau macam tu, Yana. Pergi sana dulu, sekejap lagi Ana datang balik. Sekejap ya, makcik nak. Okey. Makcik? Makcik? Makcik, anak makcik tak datang ambil lagi ke? Dah pukul 7 ni. Belum lagi. Mungkin dia tertidur tu. Tak apalah kalau macam tu, biar saya temankan makcik. Boleh? Boleh. Terima kasih. Sama-sama makcik. Atuk, anak makcik dah sampai. Umi. Tak datang tak bagi tahu ni, Umi. Aduh. Rindu Alok. Rindu tak rindu pun, kalau apa-apa jadi dekat Umi, satu masalah pula untuk saya, Umi. Mengejut tahu tak? Kalau apa-apa berlaku, satu masalah pula untuk saya, Umi. Tu beg besar tu. Berapa lama nak duduk rumah saya ni, Umi? Kau siapa? Tak, saya sebenarnya kerja dekat sini. Jadi saya nampak mak awak seorang-seorang, saya tak boleh temankan. Ya, awak pun satu hal. Dah dekat 2 jam baru datang nak ambil mak awak. Itu bukan masalah kau tau. Kalau jadi macam-macam dekat mak awak macam mana? Macam-macam apa? Orang jahat. Silap-silap engkau yang jahat. Dia baik, bro. Baik tak baik, Umi. Zaman sekarang ni nampak muka je baik, perangai belum tentu baik, Umi. Hati manusia kita tak tahu dah. Kan berapa kali saya pesan, jangan cakap dengan orang yang kita tak kenal, Umi. Jom, Umi. Cepatlah, Umi. Orang nak sambung tidur, Umi. Sombong ni. Kita teman kat mak dia bukan nak ucap terima kasih dekat kita. Dia marah kita pula. Ada juga manusia jenis macam ni. Masuklah Umi ya. Ya Allah Long. Kenapa bersepah-sepah ni? Macam mana ada duduk macam ni Long?
kemas tak kemas ke apa ni long? Rumah bujang Umi, biasalah. Umi mana ada masa nak kemas, kerja lagi. Oh, tak apalah. Alung, alung. Umi, oh, penat ni. Ya. Ni. Umi cari mana-mana bilik yang ada. Banyak. Pilih satu, Umi tidur je kat sana. Yalah, nantilah. Alung, alung. Ah, Umi. Ni, Alung nak keluar jap. Alung dah ada janji dengan kawan. Umi makan je lah apa ada. Dalam laci, dalam almari rasanya semua ada. Umi bawa macam rumah sendiri je lah. Eh, Long. Umi nak masak. Lauk teruitik yang Alung suka tu, Umi bawa dari kampung. Jadi, kita makan sama-sama. Boleh? Kan? Alung suka kan? Memang Alung suka. Tapi bukan malam ni lah, Umi. Alung dah janji dengan kawan kan? Salah Umi lah ni. Datang tak beritahu, lepas tu suka hati je nak suruh Alung tak payah keluar. Dah, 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 dah. Umi. Ah, kita makan sama-sama dah, Long. Lalu, mayat kita makan sama-sama. Lama dah tak payah. Tak ada, tak ada. Alung dah janji dengan kawan. Umi tengok je apa ada. Umi buat rumah ni macam rumah sendiri. Ni rumah anak sendiri kan? Dah, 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 macam tak biasa pula. Alung pergi dulu lah. Aku tak sangka lah rupanya kau kahwin juga dengan dia, eh? Tak buat macam mana, bro? Dah jodoh, kan? Yang kau ni? Bila nak kahwin? Aku nak kahwin? Aku jaga Umi aku dekat rumah tu pun dah berapa banyak dah duit aku habis, bro. Nak jaga anak perempuan orang pula? Lambat lagi lah. Kau tengok aku, aku ada Umi aku juga. Kami dah pandai-pandai lah, bro. Pandai apa? Pandai kumpulkan kewangan? Kau ingat aku kaya ke macam kau, ha? Ada mak bapak pun kerja tak apa-apa je. Nasib baiklah aku belajar tinggi sikit. Adalah kerja sikit duit tu. Mak bapak pun tak tahu dah duit ada berapa dalam bank. Sama je tu. Macam ni lah. Aku rasa sekarang ni pun dah lewat. Dah 2 pagi dah pun. Aku balik dulu. Air ni kau belanja, ha? Ya. Tak nak pergi mana? Tu, Umi aku ada kat rumah. Dia datang tiba-tiba rumah aku, tiba-tiba call ada dekat stesen bas suruh aku pergi ambil. Oh, Umi kau dah balik? Ah, tambah satu lagi beban dekat rumah. Jadi sekarang ni, balik lewat-lewat nanti dia cakap anak dia ni ke mana pula. Okay, ah, kau faham lah orang tu kan? Bye. Abang Roger. Belanja, eh? Alah. See you. Ya Allah, ya Tuhanku, kau ampunilah anakku, ya Allah. Walaupun hatiku sedikit terluka, ya Allah. Aku mohon kepadamu, ya Allah. Aduh, yang pasal pula lah dengan kereta aku ni. Aku dah lah tak pandai sangat buat-buat kereta ni. Angkatlah, takkan dah tidur kot. Halo, Min. Kereta aku problem ah. Aduh, aku pun tak tahulah. Nak kata dah lama tak servis, baru je servis. Aku tak tahu apa benda lah pula. Aku dah tidur lah. Sorry lah, bro. Oi. Takkan dah tidur kot. Kereta ni problem tak jauh daripada tempat kita lepak tadi, bro. Aku tak larat lah. Sorry lah. Tolong kau. Min. Halo, Min. Min.
tak guna punya member. Aduh, aku nak minta tolong siapa lagi ni? Dah lewat lagi. Ish! Bang, kenapa ni bang? Kenapa tidur depan bengkel saya ni? Kereta saya rosak lah. Macam mana ni bos? Sekarang enjin ni dah overheat. Cara yang paling senang sekarang nak dan jimat masa, kita tukar je enjin second hand. Berapa bajet bos? Bajet dia yang paling sikit pun saya boleh adjust bagi pun RM3,000. RM3,000 bos? Ya betul bang. Tak boleh kurang lagi ke bos? Yang tu pun saya dah paling kurang dah. Sekarang ni saya ada dalam 2000 macam tu je bos. Saya bagi jam saya dulu bos. Dengan telefon saya boleh bos sebagai cagaran. Lepas tu saya pergi bank, saya ambil duit. Okay. Lepas tu saya bagi bos lah. Hello? Kenapa ni? Alung pergi mana? Malam tadi Umi tunggu Alung-Alung tak balik. Pisau ni lho. Ampunkan dosa Alung, Umi. Kenapa ni lho? Alung nak ada aku. Umi. Kenapa Alu ni? Alu malam lagi! Alu takkan biarkan Umi tunggu. Tunggu Alu lama-lama dekat stesen bas tu. Sebab-sebab Alu nak tidur, Umi. Alu, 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 Alu
Allah dah tunjukkan kepada Alu. Alu dah dapat kibarah, Umi. Alu, Alu jangan cakap macam tu. Umi selalu doakan yang terbaik buat anak Umi. Umi selalu doakan Allah ini Alu dari segala malapetaka. Ini aku Umi pukul Alu. Jangan lho. Alu, Alu suci di kaki Umi. Alu suci di kaki Umi. Jangan lho.